Okay guys, hari ni kita akan masak puding roti. Kat start ni kita akan buat dia punya sos nanti. Bahan dia apa bang? Okey, mula-mula kita perlukan 2 biji telur. 2 biji telur. Satu penutup ais vanila. 10 keping roti. Roti cukup rasa. Mentega 2 sudu panaskan kat dapur. Mentega 2 sudu panaskan kat dapur. Tak. Kalau tak mentega, takut nak ambil. Oh, ni mentega ni? Tak, ni susu dengan telur. Ni susu dengan telur dah gabung ke? Ni, dua banyak? Dua cawan. Susu dah steady, low fat. Dua cawan susu. Okey. 3 sudu pelantar atau mancerit. Tadi masukkan satu sudu kecil es vanila. Satu sudu kecil es vanila masuk dalam ni. Sekarang ke? Tak, tadi dah masukkan. Pada masukkan dah. Itu kacau. Tu cari kan nanti. Tak Okey, masukkan puding kita ke dalam oven bila dah bunyi. Okey, panas. Okey, pusingkan sampai 30 minit. Suhu sama 180. Dan api atas bawah macam biasa. Okey, kita tunggu sampai dia masak. Kembang lah. Boleh nampak dah dia mengembang.
lagi 5 minit dia masak. Okey, dah bunyi dah. Dia dah masak. Tu dia. Fresh from oven. Puding roti. Tu ada punya, dia punya gegar tadi tu. Dia rangup sikit. Okay, kita dah siap dah. Sekarang kita potong masuk ada penggan. Okay, ini dia punya kuah kita masak tadi. Ada sting. Memang sedap lah ni. Memang sting lah. Yum yum yum. Okay, jangan lupa like, subscribe, komen. Okay, jumpa lagi guys. Sas.